Assalamualaikum dan selamat datang satu lagi video ulasan pada Amazon.my. Hari ini kita ada ulasan untuk peranti Samsung Galaxy Note 3. Samsung Galaxy Note 3 ialah sebuah peranti dengan skrin sebesar 5.7 inci Super AMOLED, diperkasakan dengan pemproses 2.3 GHz 4 teras, RAM sebesar 3 GB, muatan dalaman dengan pilihan 16, 32 ataupun 64 GB, dan ia juga menyokong penambahan memori dalaman sehingga 64 GB dengan menggunakan kad microSD. Dari segi optiknya pula, ia dilengkapi dengan kamera sebesar 13MP dengan flash, dan kerana ia sebuah peranti note, ia juga dilengkapi dengan sebuah stylus. Bateri ialah 3200mAh, dan jika saya boleh mulakan ulasan ini dengan sedikit sebanyak tentang rupa fizikal peranti ini, pada bahagian kanan terdapat butang kuasa, pada bahagian kiri terdapat butang suara, pada bahagian bawah terdapat dock untuk pengecas, dan jika anda boleh lihat, peranti ini seperti Galaxy Round dilengkapi dengan slot untuk USB 3.0. Bahagian bawah juga terdapat speaker mono dan juga dock untuk meletakkan stylus. Pada bahagian atas terdapat headphone jack, dan juga jika anda lihat benda hitam bahagian kanan ini, ia ialah sebuah IR blaster yang membolehkan Samsung Galaxy Note berfungsi sebagai sebuah pertunang. Ini adalah antara muka Samsung Galaxy Note 3. Ia mungkin anda biasa lihat kerana ianya masih lagi menggunakan TouchWiz. Tapi perbezaan pada Samsung Galaxy Note 3 ialah jika anda melakukan tetalan pada bahagian bawah ke atas seperti ini, ia akan membuka sebuah option yang dipanggil My Magazine. My Magazine ini, jika anda mungkin pernah lihat sebelum ini, ianya akan yang ada pada Blink Fit HTC One. Dan perbezaan di sini hanyalah jika anda melakukan tetalan ke kiri ke kanan atau ke kanan ke kiri, anda boleh memilih sama ingin memaparkan berita, memaparkan benda-benda personal seperti kalender event anda, satu lagi social di mana anda boleh memaparkan status terkini daripada teman-teman anda daripada Facebook ataupun Twitter, dan ianya seakan-akan Blinkfit dan juga Flipboard. Jika anda melihat pada bahagian kanan ini, terdapat option di mana daripada sini anda boleh melakukan panggilan telefon, mengambil gambar, menghantar SMS, melakukan carian Google Now dan sebagainya. Anda hanya perlu menekan butang home sekali untuk kembali kepada antarmuka biasa. Sebuah lagi fungsi baru yang ada pada Note 3 ialah, selain daripada My Magazine tadi, ialah kemampuan untuk menggunakan peranti ini dengan hanya sebelah tangan. Jika anda melakukan tatalan seperti ini, ia akan melakukan pensaizan semula skrin anda bagi memudahkan penggunaan. Anda boleh juga merubah saiz one handed ini dengan menggerakkan jari anda pada skrin seperti ini. Jika anda mahu kembali semula kepada skrin besar, anda perlu menekan ikon bahagian atas sebelah kiri seperti ini. Dan Samsung nampaknya benar-benar memikirkan tentang user, penggunaan pengguna untuk peranti ini, di mana anda bukan sahaja boleh meletakkan one-handed mode pada bahagian kiri, tetapi jika anda mahukan pada bahagian kanan, anda juga boleh melakukannya dengan melakukan aksi pada belah kanan seperti ini. Sebekara lagi, benda baru yang ada pada Note 3 ialah fungsi dipanggil Air Command. Dengan Air Command, anda boleh melakukan aksi seperti Action Memo, Scrap Booker, Screen Write, S Finder dan juga Pen Window. Jika saya boleh demo untuk Action Memo, dengan Action Memo anda boleh mengambil, anda boleh buat note, melancarkan aplikasi note yang kecil seperti ini, lebih kepada seperti fungsi post-it. Selain itu, terdapat option dipanggil Pen Window. Dengan Pen Window, jika anda melakukan lakaran 4 segi seperti ini, anda boleh melancarkan dipanggil aplikasi mini. Aplikasi mini ini, jika anda ingat, dia juga terdapat pada peranti Sony. Cuma cara melancarkan aplikasi ini, nampaknya Samsung merasakan dengan membuat lakaran 4 segi ianya lebih mudah bagi mereka. Kita boleh lihat terdapat option untuk melancarkan aplikasi seperti calculator. Kita lancarkan sebuah lagi aplikasi.
jam sebagai contohnya. Dan apabila mini app ini dilancarkan, bahagian belakang masih lagi boleh ditatal dan tidak mengganggu, dan ianya boleh dikecilkan atau dibesarkan mengikut kehendak anda. Fungsi-fungsi baru juga boleh dilihat pada kamera, yang mana buat pertama kalinya ia menyokong surround shot. Surround shot ialah seperti geosphere yang ada pada Nexus 4. Anda boleh mengambil gambar dalam bentuk bulatan. Di samping itu terdapat juga option yang diberi nama GOF, di mana boleh mengambil pelbagai gambar untuk menganalisa pukulan GOF anda. Animated photo pula ialah fungsi di mana anda boleh melakukan animated GIF, dan ia juga masih lagi mempunyai semua preset-preset yang anda mungkin pernah lihat pada Samsung Galaxy Note 3, iaitu seperti Best Photo, Beauty Face, Action Shot dan juga Eraser. Baik, sekian sahaja daripada saya, Effie. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Jika anda sukakan video ini, sila like, dan jika anda mahukan lagi video daripada Amanz.my, sila langgani channel kami di YouTube. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.